Okey, kalau kita tengok kan tadi kita bawakan Terry daripada Sarawak. Tapi kita tak sempat nak tanya pasal baju. Untuk pengetahuan anda, baju-baju kaum-kaum yang ada di Sabah dan juga Sarawak memainkan satu peranan yang cukup penting untuk identiti mereka. Dan untuk kita mengetahui lebih banyak mengenai topik tersebut, kita sekarang ni bersama dengan seorang tetamu yang cukup istimewa di atas talian. Kita ada Beverly bersama dengan kita. Hello, selamat pagi. Hai Beverly. Ya, selamat pagi. Selamat pagi yang berada di Penampang, Sabah. Okey. Kali ni Fiona nak try. Nak try cakap Sabah apa? Boleh bah kalau kau. Boleh bang. Boleh. Itu je saya boleh cakap. Okey. Jadi kali ni boleh belajar. Kalau kita bersama dengan Beverly kan, kalau kita tengok baju yang dipakai pun memang unik. Jadi baju yang nak dipakai ni pun kena betul-betul. Kalau salah pakai nanti orang di Sabah dan juga di Sarawak pastinya lebih arif mengenai pakaian mereka. Jadi kita akan kongsikan mengenai keunikan baju Kadazan Dusun. Ini antara satu saya rasa simbolik yang harus kita lihat juga. Jadi mungkin Beverly boleh kongsikan bersama dengan kita antara baju asas yang selalu dipakai oleh masyarakat di sana. Okey, sebab kita ni di Sabah ni kita terdiri daripada pelbagai etnik. Lebih daripada 52 etnik. Jadi kalau kita mau detect satu-satu kan, kalau orang Sabah kan dia boleh detect satu-satu. Tapi kalau macam yang public, orang umum, dia ada sedikit macam sesama detect lah, sebab kita kan banyak betul kan. Semuanya macam sama saja. Semuanya sama, tapi sebenarnya dia ikut etnik. Itu yang beza dia. Jadi soalnya kalau baju tradisi yang common yang selalu kita nampak itu macam baju Kadazan dari daerah Penampang. Itu kita boleh lihatlah yang selalu pakai baju warna hitam yang lengan, bukan lengan macam singlet tu, tapi hitam dengan ada skirt yang panjang tu, itu Kadazan. Itu kita boleh nampak untuk suku etnik Kadazan. Dan yang lain itu adalah dusun dan juga murut. Kalau murut punya baju itu paling banyak manik lah itu. Kalau kamu nampak dari atas sampai bawah tu manik, okey, itu murut. Okey, ini baju baju rungus. Ini baju dusun Tindal dari Blut. Yang ini adalah Lundayo dari sebelah Spitang. Ini adalah murut. Ini murut Tahol ataupun Tagol. Dan ini adalah Kadazan. Ya, Kadazan daerah Penampang. Cantiknya. Okey, kalau kita tengok macam tadi Muaz ada cakap juga, Beverly sedang pakai juga baju tradisional. Yang tu apa? Boleh yang kongsikan? saya pakai sekarang ni adalah baju tradisi untuk suku etnik Tatana dari Kuala Penyu. Dari Kuala Memang cantik lah kan baju-bajunya. Jadi kalau kita tengok selain daripada mungkin baju yang menjadi identiti kepada mereka yang berada di sana, dan bagaimana dari segi dialek-dialek yang ada ni ataupun bahasa-bahasa ni, kadang-kadang kita kalau sekali dengar ini Kadazan ke, ini murut ke, kita pun tak tahu. Mungkin boleh kongsikan. Beverly. Dari segi bahasa itu kita memang berlainan mengikut daerah dan juga dia mengikut etnik lah. Jadi etnik kita ni dia ada sub etnik dia. Betul. Contoh dia dusun tu kita ada dusun Pijau, dusun Tatana. Lepas tu kita ada dusun yang lain, dusun daerah Tambunan itu lain lagi. Dusun dari daerah Kota Merudu tu lain lagi, Kimaragang, lain-lain. Jadi kalau Kadazan itu soalnya di daerah Penampang itu mereka ada dialek sendiri. Jadi diorang punya peranan itu some dia punya perkataan itu ada huruf V, ada huruf Z begitu. Dan kalau yang dusun punya tu mostly kita cakap itu bahasa yang Kadazan dusun lah, kita boleh mengerti begitu. Kalau murid punya bahasa itu dia ada jauh sikit dari yang lain lah begitu. Contoh dia kalau air itu kita sudah panggil dia timug. Jadi dia ada jauh beza begitu. Dia lebih jadi setiap etnik tu dia ada samut, dia tu adalah huruf yang dorang akan mainkan dalam perkataan itu. Kalau mau cakap pasal dusun, pasal dia punya bahasa tu memang banyak, dari Kadazan,
dari dusun dia, dari Murut dia, dari Lundayo dia, dari orang sungai dia. Orang dari sungai, betul. Betul. Tapi macam Beverly, kalau dengar semua tu, awak faham? Adakah awak faham kalau dengar dia orang cakap? Kalau macam saya ni, kalau dari aspek dusun Tatana saya boleh faham sebab itu bahasa saya kan. Kalau macam Murut itu pun saya boleh faham sebab sebelah bapa itu Murut. Kalau bahasa yang lain itu memang kita akan belajar begitu. Bukan azan dusun yang lain saya pun yang gimana ni ya? Sama belajar kan. Jadi kita dalam proses belajar tu kan, okey kita belajar. So kita orang Sabah kan, so mesti pandai begitu. Tidak keseluruhan tapi at least kita tahu begitu. Betul. Samalah macam kita di sini. Macam tadi Muaz dengan Fiona ada kesukaran sedikit untuk faham dialek Kelantan semua kan. Jadi semua the keyword is just belajar kan. Betul tak? Tapi tadi kita tahu Beverly merupakan keturunan Kadazan. Kadazan dusun. Murut dengan dusun Tatana. Dia banyak mix tau. Banyak ni. Jadi mungkin Beverly boleh kongsikan bersama dengan kami di sini apakah uniknya etnik Beverly sendiri. Okey, dari segi etnik saya itu seperti Murut itu kita discuss pasal baju tradisi dia lah. Mostly kalau di Sabah itu baju tradisi dia tu ada cerita dia. Sebab kami punya kami punya nenek itu dia orang mengambilkan motif-motif itu dimasukkan di dalam baju ataupun dia punya aksesori begitu Jadi itu adalah cerita dia orang, sama ada cerita mengenai kehidupan mereka ataupun cerita dia orang punya kepercayaan dari spiritual. Kita bilang spiritual itu ada. Jadi kita kalau macam yang Murut punya itu, mereka akan ambil motif bunga-bunga masukkan di dalam baju begitu. Jadi itu yang kita nampakkan, wah cantik, banyaknya corak. Tapi itu corak bunga, ada juga corak haiwan begitu. Jadi itu adalah untuk part bagi Murut lah. Kalau dusun Tatana itu juga dia punya baju juga memainkan peranan penting. Kita punya warna baju tu kan warna hitam, warna merah. Dominant color lah orang bilang, dan kuning itu memang dia ada cerita dia dari segi etnik itu sendiri. Begitu. Banyaknya. Tak, saya memang kalau orang Sabah kalau cakap saya suka sebab kalau dia cakap laju tu saya seronok dengar dia cakap kan. Seronok je kita dengar kan. Jadi kalau ada nak berkenalan ataupun mungkin nak bertanyakan mengenai keunikan yang ada ni, Instagram ataupun Facebook daripada Beverly sendiri. Ya boleh. Nanti, kalau dari segi Instagram boleh di sini. Sini banyaklah craft ni. Sebab saya ada dari craft carpet begitu. Sebab saya suka kumpul craftan and then letak di sana. Sebab satu hari nanti craft ni ataupun kita punya baju-baju manik-manik kita ni, dia orang kan ini ada cerita dia. Jadi nanti 10 tahun, 20 tahun akan datang itu yang akan diwarisi untuk generasi yang akan datang. Kita bilang satu dokumentasi lah begitu kan. Sebab kalau kita record, kita dokumentasi, itu adalah satu sistem yang panjang. Kita memerlukan itu sistem begitu untuk meneruskan. Bagus. Yeay. Baiklah. Terima kasih Beverly kerana berkongsikan begitu banyak info-info yang begitu berharga kepada kami di sini dan juga penonton yang ada di rumah. Terima kasih. Kita jumpa lagi. Sampaikan salam-salam teman-teman di Sabah, Rindu mau ke sana. Boleh. Okey. Jadi untuk anda, itu dia kita bawakan antara keunikan yang ada di Sabah, dan saya yakinlah kalau Sabah dan Sarawak ni kita lama tak boleh pergi oleh kerana dalam keadaan sebegini.